Teka, bendera, apika, ini. Sarawak. Sarawak tuh. Salah! Itu Sabah. Bandar. Ada? Dekatan. Okay, video. Terengganu. Mendera. Kejap. Mendera bukan bendera paham ke? Bukan. Kapo eh? Apa yang tahu siapa tahu? Mendera Kedah. Bukan Kedah warna merah. Mendera Perak. Betul. BBB. Bukan bisa-bisa. Dapatkan diskaun RM RM50 sempena Hari Malaysia bermula 1 hingga 16 September 2022 terhad kepada 200 orang sahaja.